Nak bagus. Kalau lagi kering jauh dah. Dulu kita pergi. Oh, aku nak nak. Aku nak bagi nak tidur saja. Kena bagi nak bagi tidur. Boleh tidur. Jangan main pun. Betul. Ya, tapi kena bagi. Tak boleh. Tak boleh. Thank you.
Ini dia, Thank you.
Thank you.
Iya, Pak. Lama 26 minit.